jabat dah mencapai. Tengok Prof. Hanis pun baru dapat menerima vaksin setelah sabar. Lama sebenarnya. Kita tunggu giliran juga sebenarnya. Tak ada orang kata bypass-bypass, tak ada potong queue. Kita staff KKM pun kena mengikut gilirannya. Betul, Res? Ya, Cik Yus. Baiklah, Res. Teruslah kita ke laporan perkembangan terkini COVID-19 di Malaysia. Silakan, Cik Haris Amran. Terima kasih, Cik Yus. Bagi status keseluruhan terkini COVID-19 di Malaysia, terdapat 12,930 kes dilaporkan sembuh pada hari ini. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes sembuh di Malaysia adalah sebanyak 890,742 kes dengan kadar kesembuhan sebanyak 82.58%. Untuk kes baru hari ini, terdapat 17,170 kes direkodkan hari ini, termasuk juga 32 kes import. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 1,078,646 kes, manakala kes yang masih aktif pula kini adalah sebanyak 179,179 kes. Bilangan kes di ICU yang dilaporkan hari ini adalah sebanyak 1,043 kes, di mana 531 kes daripadanya memerlukan bantuan alat pernafasan. Bagi pecahan kes COVID-19 mengikut negeri pula, Selangor masih kekal sebagai negeri yang merekodkan kes harian tertinggi dengan 7,163 kes, diikuti Kuala Lumpur 2,138 kes, Kedah 1,212 kes, Johor 1,054 kes, Negeri Sembilan 884 kes, Sabah 776 kes, Pahang 638 kes, Kelantan 615 kes, Perak 596 kes, Sarawak 582 kes, Pulau Pinang 554 kes, Terengganu 437 kes, Melaka 416 kes, Putrajaya 84 kes, Labuan 11 kes dan Perlis 10 kes. Duka cita dimaklumkan juga, terdapat 174 kes kematian dilaporkan hari ini. Justeru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,725 kes. KKM mengucapkan takziah kepada ahli keluarga mereka. Bagi mengetahui perincian kes COVID-19 hari ini, anda boleh layari media sosial rasmi KKM di Facebook, Twitter, Instagram dan TikTok. Sebelum kita berpisah, Cik Yus, minta Hayati Mutiara kata yang telah disediakan khas untuk anda semua. Silakan, Cik Yus. Baiklah, terima kasih, Cik Haris. Sama. Kini saya petik daripada seorang ustaz yang terkemuka. Saudara, setiap yang berlaku dalam hidup ini, tak ada yang tersilap. Yang silapnya ialah bagaimana kita melihat dan memahaminya. Fikir-fikirkanlah. Dengan itu, Assalamualaikum dan kita jumpa lagi.